sini sering keluar dan walaupun pada petang ini saya nak wawarkan dengan satu kejadian operasi yang dilakukan oleh pakar sesat kajian narkotik SDK Johor telah berjaya membuat rampasan tangkapan dan serbuan sebanyak 4 serbuan telah dijalankan pada 14 hari bulan dan bermula pada 5 petang hingga 9 malam telah buat sejauh dikit tak nak lakukan dia. Ini extra juice, extra juice. Dia sama guna menyalakan. Extra juice ni biasa guna untuk bina badan. Untuk dapatkan Sokok air pagi, walaupun nak sokok air. Sokok air pagi, walaupun nak sokok air.